Maya, awak apa? Siapa tu? Bye, Irene. Nyanyi, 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 Pak. Nyanyi dulu. Cakap. Hello. Apa khabar? Khabar. Love you. You. Muah. Bleh. Bleh. Empat minit. Panjang pula masa. Anjing anak aku. Pergi duduk sana. You and I, there we go. And it's just right up to you. Pergi sana lah. Yeay, sana. Sakit tangan aku, ha? You're forever. If you want to love me again. Don't spell.
Maya makan kuih raya kongke ke? Mana cakap papa? Papa apa? Ni mak dengan Liza. Makan-makan. Kata nak pizza. Senyum. Bangun lah. Rukuk. Sujud. Anis Sofia. Salam. Kak pintu Syah. Ha. Masuk bawah meja.
Tak tahu. Okay, thank you, friend. Kapa? Thank you. Thank you, teacher. Kapa? Thank you, teacher. Apa, Anja? Lagi sekali? Thank you, teacher. Thank you, friend. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Lagi kan tak dengar, tak boleh lehat lah. Wali-wali deh.
Nanti jawab pokok angin yang kocang. Tanya sama angin, apa sebab hujan? Nanti jawab angin, karena awan. Nanti awan kata aku ikan doa sampai dapat sejuk. Aku bersaing, tanya sama guru, siapa yang ambil kita? Nanti jawab guru, awalah Isa. Pandai. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kufuan ahad. Allahu Akbar. Subhanallahi azim wa bihamdi. Subhanallahi azim wa bihamdi. Subhanallahi azim wa bihamdi. Allahu Akbar. Kami dari kecil hingga dewasa. Amin. Maya, bye bye, merakam. Bye.
dua kumpulan. Mustaki. Okay, bagi tepukan ibu bapa. Mustaki dia. Okay, inside. Okay. Pandangnya. Rumah merah. Britannia dan sini. Rumah kuning. Baru sampai. Iya, apa? Apa?